Second place from Silikang, Fami Vanil, sa loob pagkataharapan, lumabantay. Satu lagi perkara tuan-tuan dan puan-puan, janji saya. Kalau tuan-tuan dan puan-puan belum lagi dapat manifesto, saya minta kawan-kawan untuk sebarkan ya. Berikan, tolong berikan manifesto. Manifesto, tawaran baru saya untuk lembah pantai. Saya nak cerita sikit. Sebab kita kena cerita perkara-perkara yang saya nak lakukan. InsyaAllah, pada 9 hari bulan Mei, InsyaAllah. InsyaAllah, kalau kita berusaha dengan gigih, kita berdoa kepada Yang Maha Kuasa, InsyaAllah kita akan saksikan perubahan yang sangat besar di bumi Malaysia. InsyaAllah. Dan sebab itulah perlu saya jelaskan, saya ada beberapa perancangan, termasuk saya ingin pastikan kita mempunyai perumahan mampu milik yang cukup di lembah pantai. Pada waktu ini, ramai anak-anak muda yang telah berkahwin terpaksa pergi ke Selangor untuk mendapatkan rumah mampu milik. Sebab dekat lembah pantai, dekat pantai dalam ni, kita dah tak mampu nak miliki. Kita mampu tengok je. Dekat dengan sini ada rumah yang baru diisytiharkan ataupun nak dijual, RM275,000. Berapa ramai di kalangan kawan-kawan yang membesar di sini, anak jati di pantai dalam, yang mampu membeli rumah RM275,000? Ini adalah rumah-rumah yang mampu kita tengok sahaja. Kenapa sewaktu Raja Nong Chit menjadi Menteri Wilayah, beliau tidak membina lebih banyak rumah mampu milik? Rumah yang bernilai, saya dengar rakan-rakan memohon RM35,000, RM42,000. Kenapa tak diusahakan sewaktu memegang kuasa? Jadi sebab itulah saya ingin mengajak beliau untuk berdebat. Kita sudah sediakan surat, tapi saya rasa belum dihantar lagi. Ya, InsyaAllah, esok pagi kita akan hantar. Saya sendiri akan pergi ke pejabat bahagian UMNO untuk serahkan surat itu, menjemput Datuk Seri Utama Raja Nong Chit berdebat dengan saya. Dan kita telah menetapkan, kita buat kat Pantai Dalam. Kita cari satu tempat di Pantai Dalam. Kita jemput beliau untuk turun berdebat dengan saya. Sebab beliau sebelum ni berkata, Fahmi, siapa Fahmi ni? Who is he? Ya, tapi kalau dia tengok yang ramai yang datang pada malam ini, daripada tadi sampai sekarang, tak berganjak. Mungkin ada yang nak hantar anak-anak pergi sekolah pagi esok. Tapi saya rasa beliau mungkin akan mengubah fikiran beliau. Dan saya harap kalau beliau dapat turun, kita dapat berdebat dengan sihat. Tuan-tuan dan puan-puan pengundi di lembah pantai akan dapat menikmati demokrasi yang sebenar. Supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh membuat pilihan yang paling bijak pada 9 hari bulan ini. Tapi tuan-tuan dan puan-puan rasa beliau berani tak? Macam bos dia. Kalau big boss dia pun tak berani nak berdebat dengan Tun Dr. Mahathir. Kalau dulu Raja Nong Chit pun tak berani berdebat berbahas dengan Nurul Izzah. Apatah lagi saya. Ya? Saya yang tak tahu apa-apa. Saya ya, bukan orang veteran, saya orang baru. Tapi saya bukan veteran yang korup. Saya bukan veteran yang rasuah. Saya bukan veteran yang menindas. Saya bukan veteran yang menzalimi warga lembah pantai. Saya bukan itu. Saya akan cuba untuk mengusahakan yang terbaik untuk semua warga lembah pantai. Tuan-tuan, puan-puan nak tahu tak? Tadi sebelum datang ke sini, saya solat maghrib. Saya solat maghrib di surau di perumahan polis. Perumahan polis Desa Aman 1. Itu dalam tu. Ha? Saya berjumpa dengan imam, saya berjumpa dengan Bilal. Bila saya sebut macam ni, mesti esok dia orang kena. Faham-fahamlah. Dan saya selepas itu dibawa untuk ke rumah seorang warga lembah pantai, seorang keluarga polis yang memerlukan bantuan. Ini kali pertama saya dibenarkan menjejak kaki ke dalam kawasan itu. Dan tuan-tuan, puan-puan, saya nak bagi tahu keadaannya teruk. Bila kita berjalan, tempat parking tu zinc merata-rata, tapolin merata-rata. Saya tanya orang yang bawa saya, kenapa ni bang, apa yang berlaku? Kita tak ada bajet.
air daripada pipe daripada toilet menitik. Warga polis terpaksa memasang tarpaulin untuk memastikan air daripada toilet mereka tak kena pada kereta mereka. Ya Allah, macam mana benda ni berlaku? Siapa yang membenarkan warga polis kita hidup dalam keadaan macam ni? Nurul Izzah ke? Dr. Mahathir ke? Fahmi Fadil ke? Bukan. UMNO Barisan Nasional. Saya marah. Saya lihat sendiri. Dan janji saya kepada warga polis, kepada abang-abang SB yang selalu mengikuti program-program saya, yang memastikan saya selamat daripada beberapa orang yang saya pasti Datuk Seri Raja Nong Cik. Saya harap warga perumahan polis Desa Aman 1 dan 2 faham bahawa saya mahu, dalam manifesto saya, saya mahu memastikan dana mencukupi untuk membaiki keadaan ini. Tuan-tuan, puan-puan, tahu tak? Saya nak bagi tahu satu perkara lagi. Hari itu Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi turun. Kali pertama dalam masa 23 tahun perumahan polis itu disiapkan. Oh, biar pegang cat. Oh, cat. Long Cik pun cat. Cat, cat. Kita cat. Bila saya masuk, ada dua lift je. Satu lift tu dah berbulan tak berjalan. Kenapa cat? Kalau lift masih rosak, orang kena tunggu berjam. Bukanlah berjam-jam, tapi kalau waktu orang nak keluar bekerja. Macam mana perkara ni berlaku, tuan-tuan dan puan-puan? Bukan sahaja di situ, tapi banyak di kawasan PPR ini. Betul atau tidak? Bulan puasa dah dekat, tak larat nak naik tangga. Bulan puasa dah dekat, tak larat kita nak naik tangga. Sebab itu, janji saya untuk rakan-rakan yang tinggal di kawasan PPR, kita akan semak semula prasarana dan pastikan kita tukar. Bukan sahaja kita tukar kerajaan, tapi kita nak tukar semua lift-lift ni. Pada awal Januari, satu perkara yang amat menyayat hati telah berlaku. Adik S. Satiswaran, seorang budak yang baru menyambut birthday ke-14 beliau, meninggal dunia di PPR Seri Pantai Blok 102 akibat sebuah kerusi yang dibaling dari tingkat 21. Pada waktu mayat beliau dibawa pulang untuk dibawa ke rumah, keempat-empat lift di PPR Seri Pantai Blok 102, empat lift ada, empat-empat KO. Saya dan kawan-kawan termasuk Nurul Izzah mengusahakan, kenapa sampai Nurul Izzah terpaksa memanggil Timbalan Menteri, tolong bawa kren. Kalau nak bawa kren, bawalah. Kita kena make sure mayat tu dapat dibawa naik ke tingkat 16. Tingkat 16, cuba bayangkan. Dan waktu kami tunggu 2 jam lebih untuk lift itu dibaiki, ada orang maintenance datang. Tapi dia datang, bang, sorry bang, saya repair lift yang sebelah sana, bukan lift yang ni. Sewaktu kami tunggu, saya nampak seorang bapa mengangkat anak yang kurang upaya turun 9 tingkat, bawa isteri beliau mengangkat wheelchair 9 tingkat. Sebab itulah, daripada cat, baik tukar lift. Saya sebenarnya mengharapkan, mungkin kalau Datuk Seri Utama Raja Nong Cik tak duduk di Taman Tun, tapi duduk di dalam flat ini, tinggal di dalam kawasan ini, tinggal di dalam rumah-rumah PPR ini, mungkin beliau akan usahakan sesuatu. Tapi tak. Apa yang telah beliau lakukan? Kenapa masalah lift kita masih berleluasa, masih bermasalah seperti ini? Kalau tuan-tuan pergi tengok, terpampang, boleh nampak janji untuk nak tukar lift pada bulan Julai 2017, tapi lift tu masih tak ditukar. They have been waiting months. Janji macam tu pun dicapati. Dan seperkara lagi, mereka telah berjanji untuk memasang jaringan-jaringan keselamatan untuk memastikan kejadian seperti pembunuhan ADS Satu Suara tidak berlaku lagi. Apa yang berlaku?
Last-last dia pasang jaring tu exactly di tempat adik S satu suara meninggal dunia. Itu je yang dia buat. Lain-lain PPR CD ada tak? CD ada tak? Sampai-sampai tinggal CD ada tak? Jaring? Tak ada. Saya dah tengok di semua PPR kecuali di situ, semua tak ada jaring keselamatan. Tapi mereka berjanji nak pasang. Saya tanya dengan pegawai di BKL, apa pegawai di BKL kata? Kami dah tak ada bajet. Kenapa? Orang UMNO. Saya tak boleh sebut sebab ada kamera. Ya. Tapi tuan-tuan fahamlah. Bila orang di BKL pun sampaikan message macam tu, bermakna it is very serious. It is very serious. Ke mana perginya duit kita? Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, amat penting saya jemput tuan-tuan dan puan-puan membaca, meneliti tawaran baru saya untuk Lembah Pantai.